Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Ya, bertemu lagi kita pada hari ini dalam rancangan Sembang Sihat di mana kita akan membincangkan tentang isu-isu kesihatan aa, di dalam Malaysia. Jadi bersama saya adalah dua orang aa, tetamu jemputan daripada Jabatan Kesihatan Negeri. Di sebelah kanan saya, aa, cantik cerita pegawai kesihatan aa, Cik Bashirah dan di sebelah kiri saya Uh, Ayu baju Kurung pakar kesihatan Dr. Akilah Selamat datang Dr. Baik, kehadiran kalian berdua Amatlah bermakna kerana dapat memberikan perkongsian Dan pandangan yang lebih mendalam Tentang isu yang semakin memimbangkan rakyat kita uh, Iaitu gaya hidup tidak sihat Jadi sepertinya kita sedia maklum Gaya hidup tidak sihat kini semakin menular Dalam uh, kalangan masyarakat kerana makanan yang tidak seimbang, tekanan hidup dan kekurangan aktiviti fizikal menyebabkan ramai terutamanya golongan remaja terdedah kepada risiko penyakit kronik. Jadi jika perkara ini tidak ditangani, ia boleh menjejaskan bukan sahaja tahap kesihatan fizikal, tapi turut mengganggu kesejahteraan mental serta hubungan sosial dalam masyarakat. Jadi kehadiran doktor selaku wakil daripada Jabatan Kesihatan Negeri pada hari ini amatlah dihargai dengan pengalaman yang luas dan kepakaran yang dimiliki. Uh, diharapkan perbincangan kita pada hari ini dapat membuka mata masyarakat tentang kepentingan mengamalkan gaya hidup sihat so like, uh, sekaligus memberikan inspirasi agar kita semua dapat menjalani kehidupan yang lebih berkualiti. Jadi sebelum saya menyimpang lebih jauh, marilah kita mulakan sesi temu ramah ini. Soalan pertama saya tunjukkan kepada Dr. Aqilah Boleh Dr. terangkan apa itu konsep gaya hidup sihat? Baiklah, terima kasih kepada Encik Taufik di atas soalan tersebut Baiklah, soalannya apakah konsep gaya hidup sihat? Konsep gaya hidup sihat ini sebenarnya dia merujuk kepada uh, satu cara hidup Yang menekankan keseimbangan dalam pelbagai aspek utama Iaitu pemakanan, aktiviti fizikal, rehat yang mencukupi serta uh, kesejahteraan mental dan emosi Maksud di sini ialah Seseorang itu bukan sahaja perlu menjaga apa yang dimakan uh, Dengan memilih makanan yang berhasil dan seimbang tetapi uh, mereka perlu juga sentiasa memastikan tubuh badan sentiasa bergerak aktif melalui uh, senaman ataupun aktiviti harian supaya organ dalaman, otot dan sendi dapat berfungsi dengan baik. Okey, uh, selain itu tidur yang mencukupi juga sangat penting uh, kerana ianya dapat membantu uh, minda kita sentiasa segar untuk kita menghadapi tugasan seharian. Uh, dalam masa yang sama, kawalan stres Uh, Trek memainkan peranan yang sangat penting kerana tekanan yang berlebihan mungkin uh, boleh mengjejaskan kesihatan fizikal dan mental. Secara keseluruhannya, gaya hidup sihat ini adalah salah satu usaha berterusan untuk kita sentiasa memastikan uh, tubuh badan dan minda kita berada pada tahap yang uh, terbaik supaya seseorang itu dapat menjalani kehidupan dengan lebih berkualiti. Baik terima kasih doktor atas penjelasan yang sangat jelas tentang konsep gaya hidup sihat tadi. jadi memang benar untuk mengamalkan gaya hidup sihat kita perlu faham maksud dan asasnya terlebih dahulu. Tetapi hari ini masih ramai dalam kalangan masyarakat terutamanya remaja dan pelajar ah masih belum mengamalkan gaya hidup sihat. Yang sebenarnya ada yang lebih suka memilih jalan pintas seperti makan makanan segera kurang bersenang dan ada juga yang tertekan dengan rutin harian sehingga mengabaikan kesihatan jadi soalan yang saya yang seterusnya kepada Dr. Akila pada pandangan Dr. apakah punca-punca utama yang mendorong masyarakat, masyarakat kita terjebak dalam gaya hidup yang tidak sihat? Silakan Dr. Baiklah, terima kasih kepada Encik Taufik. Hmm, sangat menarik ya soalan ini. Okey, apakah punca-punca kepada gaya hidup yang tidak sihat? Yang pertama sekali adalah pemakanan yang tidak seimbang. Berdasarkan Pemerhatian Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, punca utama gaya hidup sihat ini masih berlaku dalam kalangan masyarakat di Malaysia dan yang paling utama adalah pemakanan yang tidak seimbang. Masyarakat di Malaysia ni uh, gemar mengambil makanan segera tetapi pengambilan makanan yang tinggi kandungan gula negara yang berlebihan boleh mendatangkan kesan buruk seperti meningkatkan risiko untuk dapat penyakit kronik antaranya diabetes, aa, darah tinggi dan juga penyakit jantung. Okey, sebagai pihak bertanggungjawab dalam menjaga kesihatan awam, aa, pihak Kementerian Kesihatan Malaysia telah melaksanakan pelbagai usaha untuk kita mendidik masyarakat agar lebih peka terhadap pemakanan harian. Antaranya termasuklah menganjurkan kempen kesedaran melalui media sosial seperti TikTok, Instagram kerana masyarakat kini lebih gemar menggunakan media sosial. Serta pihak Kementerian Kesihatan Malaysia juga menjalankan program turun padang ke sekolah-sekolah untuk mendidik pelajar sejak awal tentang kepentingan pemakanan yang seimbang. Uh, contohnya, prinsip suku-suku separuh yang sentiasa -seti ditekankan dalam penyediaan makanan harian sebagai salah satu paling mudah untuk uh, kita amalkan agar masyarakat dapat menjalani kehidupan yang lebih sihat dan sejahtera. Terima kasih doktor atas syarahan yang begitu menyeluruh. Tetapi saya ingin saya juga ingin mendengar pendapat Cik Bashirah tentang punca utama yang mendorong masyarakat kita terjebak dalam gaya hidup sihat. Boleh Encik mengemukakan pendapat Cik? Silakan Cik. Baiklah terima kasih Encik Taufik atas soalan tu. Uh, pada pandangan saya ada dalam kalangan masyarakat yang melepaskan tekanan hidup dengan memilih tabiat yang negatif seperti merokok. Uh, lebih parah lagi ada juga yang terjerumus dengan uh, penyalahgunaan dadah atau bahan terlarang. Berdasarkan laporan Agensi Anti Dadah Kebangsaan atau AADK, penglibatan dalam gejala ini memberi kesan buruk bukan sahaja kepada tubuh badan tetapi juga kepada hubungan sosial seseorang, Malah, mereka boleh uh, hilang kewangan diri sehingga menjejaskan masa depan serta membawa implikasi besar dalam kehidupan seharian. Uh, oleh itu, masyarakat ini perlulah lebih bijak uh, mengurus emosi dan memilih cara yang positif untuk mengatasi tekanan dalam kehidupan ini. Baik, terima kasih Encik. Uh, Setelah ini, Dr. Akilah, boleh tak Dr. Uh, tambahkan sedikit tentang punca amalan gaya hidup tidak sihat? Uh, punca utama mengapa lahir dokter sihat ni masih berlaku dalam kalangan uh, masyarakat di Malaysia kerana masyarakat pada masa kini kurang tentang kesedaran kesihatan. Masyarakat sekarang uh, sebenarnya sudah semakin cakna tentang asas kepentingan pemakanan seimbang dan aktiviti fizikal dalam menjaga kesihatan. Namun begitu, masih ramai yang tidak mengutamakannya kerana mereka kurang faham tentang uh, kesan jangka panjang terhadap tubuh badan. Sebagai contoh, ada segelintir di masyarakat a uh, yang Beranggapan bahawa pengambilan makanan yang bergula tinggi ni hanya memberikan kesan yang kecil namun jika amalan ini dilakukan secara berterusan a uh, ianya merupakan penyumbang utama kepada masalah obesiti uh, diabetes dan penyakit kronik lainlah okey uh, kesedaran ini penting kerana kesannya bukan sahaja nampak dalam masa yang terdekat tetapi boleh membawa risiko yang serius apabila usia kita semakin meningkat Baik, terima kasih doktor ha, Ternyata memang nampaknya memang banyak faktor yang menyebabkan Gaya hidup tidak sihat dan Sebahagian daripadanya datang daripada Sikap serta persekitaran kita sendiri Jadi kita tidak boleh berdiri ha, Berdiam diri tanpa mengambil tindakan ha, Masyarakat perlu diberi kesedaran Dibimbing dan diberikan dengan cara Untuk berubah ke arah yang lebih baik Oleh itu soalan saya yang seterusnya kepada Cik Bashirah Uh, pada berapa cik apakah langkah-langkah yang boleh diambil bagi mengatasi gaya hidup tidak sihat ini Baiklah, mengikut pengalaman saya uh, langkah uh, untuk mewujudkan masyarakat yang sihat ialah dengan mendapatkan tidur yang mencukupi hal ini penting kerana jadual tidur yang tidak teratur ni boleh menjejaskan kualiti kesihatan seseorang Uh, seseorang individu sebaiknya tidur antara 6 hingga 8 jam supaya badan lebih bertenaga dan minda lebih fokus. Namun begitu, kita kita dapat lihat ramai remaja sekarang sering berjaga hingga lewat malam kerana bermain telefon atau permainan video. Keadaan ini bukan sahaja menjejaskan uh, kesihatan mereka malah memberi kesan kepada tumpuan dalam pembelajaran. Oleh itu, tidur yang cukup ni amatlah uh, penting untuk memastikan lebih cekas, sihat dan produktif Terima kasih Cik Rashidah Memang benar, tidur ini memang amat penting Saya sendiri sebagai seorang host Tetap mengamalkan untuk mendapatkan tidur yang cukup Jadi bagaimana pula dengan doktor Pada pendapat doktor Apakah langkah yang boleh diambil Bagi mencegah amalan gaya hidup yang tidak sihat Baik Uh, langkah untuk kita memupuk amalan gaya hidup sihat ialah uh, ibu bapa berperanan menjalankan pemeriksaan kesihatan terhadap anak-anak sekurang-kurangnya sekali dalam tempoh enam bulan. Hal ini kerana uh, pemeriksaan kesihatan ni dapat memastikan tubuh badan kita bebas daripada segala penyakit kronik yang berbahaya. Kanak-kanak khususnya sangat mudah uh, untuk dijangkiti penyakit kerana sistem antibodi uh, mereka masih lemah dan belum berkembang sepenuhnya. Oleh itu, pemeriksaan kesihatan yang dilakukan ini dapat membantu ibu bapa mengenal pasti keadaan tubuh anak-anak serta dapat memastikan mereka mendapat pendungan tambahan melalui suntikan imunisasi yang mampu mencegah beberapa penyakit berjangkit seperti campak. Kita perlulah mencegah penyakit sejak daripada awal lagi sebelum ia berlarutan dan menjadi lebih teruk Sehingga dapat mengganggu tumbesaran uh, terutamanya pada kanak-kanak uh, Sebenarnya, pemeriksaan kesihatan ini sangat sesuai untuk dilakukan uh, pada semua peringkat umum uh, Bukan sahaja kanak-kanak, malah juga golongan dewasa terutamanya warga emas Oleh itu, pemeriksaan kesihatan uh, amatlah penting dalam mengamalkan gaya hidup yang sihat Baik, terima kasih doktor. Sebelum saya bergerak ke soalan seterusnya, adakah Cik Bashirah ingin mengulas lebih lagi tentang langkah mengatasi amalan gaya hidup tidak sihat? Baiklah, di sini saya akan mengucapkan satu lagi langkah. Baiklah, pihak sekolah ni berperanan mengajukan kempen amalan gaya hidup sihat di peringkat sekolah. Contohnya, kempen minum air kosong sebanyak 8 gelas sehari dapat dilaksanakan bagi menggalakkan pelajar menjaga kesihatan. Kempen sebegini penting kerana ia dapat memastikan pelajar mengambil air yang mencukupi untuk mengekalkan tenaga dan kesegaran sepanjang hari. Pihak sekolah juga boleh menyediakan kemudahan seperti Uh, tong air atau penapis air bagi menyokong kempen tersebut Dengan adanya usaha ini, pelajar bukan sahaja didedahkan dengan amalan sihat Malah dapat membentuk tabiat baik yang berterusan Baik, terima kasih Cik atas perkongsian yang sangat bermanfaat Saya yakin langkah-langkah tersebut sekiranya diamalkan secara konsisten uh, Mampu mengubah corak kehidupan kita menjadi lebih sihat dan seimbang tetapi ada juga yang mungkin bertanya, kenapa kita perlu bersusah payah mengubah hidup? Kenapa kita tidak teruskan sahaja seperti biasa? Jadi soalan itu nampak mudah tetapi sebenarnya jawapannya sangatlah penting. Jadi saya ingin bertanya kepada Dr. Akhilah, apakah kepentingan kita mengamalkan gaya hidup sihat ini sebenarnya? Silakan Dr. Baiklah terima kasih kepada Encik Taufik di atas soalan tersebut. Baik, sebenarnya kalau kita nak cakap tentang kepentingan amalan gaya hidup sihat ni, ianya merangkumi pelbagai aspek dalam kehidupan seharian, ya? kan? Ha, ah, pertama sekali, bila kita menjaga makan dengan seimbang dan rajin bersenam, ha, badan kita akan menjadi lebih cergas dan risiko untuk mendapat penyakit kronik sangatlah rendah. Okey, ah ha, seterusnya, um tapi, kalau kita tengok daripada sudut mental pula, gaya hidup sihat ni uh, boleh membantu untuk kita seimbangkan hormon dan dapat mengurangkan stres dengan baik. Tidur pun menjadi lebih vokaliti uh, dan emosi dapat menjadi lebih stabil. Secara tidak langsung, uh, perkara ini akan mempengaruhi cara kita belajar atau bekerja kerana bila badan kita menjadi sihat, fokus kita akan menjadi lebih baik. Terima kasih doktor. Bagaimana pula dengan Cik Mashirah? bagaimana Cik rasa pentingnya kita mengamalkan gaya hidup sihat? Ha, baik. Pada pemerhatian saya, amalan gaya hidup sihat amatlah penting untuk menjaga penyak mencegah penyakit kronik ini. Ha, seperti ha, penyakit jantung, diabetes, dan hipertensi. Hal kerana amalan gaya hidup sihat ini boleh menjadi benteng pertahanan tubuh daripada serangan bakteria yang menjejaskan organ dalam kita. Sebagai contoh, aa, bila kita mengamalkan pemakanan yang seimbang dan bersenam secara konsisten, aa, sistem imunisasi kita akan menjadi lebih kuat. Aa, selain itu, gaya hidup aa, juga membantu kita kekal cergas, berfikir lebih positif dan lebih fokus dalam pelajaran. Oleh itu, saya berpendapat bahawa gaya hidup sihat bukan sahaja mengelakkan penyakit Tetapi juga menjadikan seseorang individu ini lebih produktif dan berkualiti Baik, terima kasih Encik Bashirah atas perkongsian mengenai kepentingan mengamalkan gaya hidup sihat tadi mm -hmm. Jadi uh, memang jelas banyak manfaat yang boleh kita peroleh sekiranya kita betul-betul menjaga kesihatan diri Uh, daripada apa yang kita bincangkan sebentar tadi izinkan saya menambah sedikit cenangan, cadangan pada pendapat saya, kita semua boleh bermula dengan perkara-perkara kecil seperti mengurangkan makanan segera memperbanyakkan minum air kosong dan meluangkan sedikit masa untuk bersenang dan menguruskan stres dengan cara yang positif jadi walaupun nampak mudah langkah kecil inilah yang mampu membawa perubahan besar dalam jangka masa yang panjang dalam kehidupan kita. Ini akhir sekali, sebelum kita menutup bicara, izinkan saya meminta sedikit pesanan penutup daripada pihak doktor. Jadi soalan saya pertama kepada Dr. Akilah, apakah harapan doktor terhadap masyarakat kita dalam usaha membentuk gaya hidup sihat pada masa hadapan? Silakan doktor. Baiklah, sekiranya amalan gaya hidup sihat ini terus diamalkan dalam kehidupan seharian ah kesihatan masyarakat akan mudah terjejas hal ini boleh membawa kepada pelbagai masalah seperti tubuh badan menjadi lebih lemah mudah untuk dijangkiti penyakit yang berbahaya dan juga produktiviti harian semakin menurun Okey, uh, lebih memimbangkan lagi, negara juga akan menanggung kos yang sangat tinggi kerana uh, peningkatan jumlah pesakit. Oleh itu, saya berharap uh, agar setiap masyarakat sedar tentang kepentingan menjaga kesihatan dan segera uh, mengubah cara hidup mereka supaya dapat melahirkan masyarakat yang sihat, cergas dan juga bebas daripada penyakit. Terima kasih, Doktor. Jadi bagaimana pula dengan Cik Bashirah? Uh, apakah harapan Cik Bashirah? Baik, uh, bagi saya, harapan saya sebagai pegawai kesihatan yang uh, terhadap isu amalan gaya hidup uh, tidak sihat ni ialah uh, masyarakat ni perlu peka dan memberi perhatian uh, serius terhadap kepentingan menjaga kesihatan ni. Pada masa ni masih ramai yang mengabal, mengabaikan aspek pemakanan, pemakanan yang seimbang, kurang bersenam dan tidak mengawal tekanan sehingga mendorong kepada peningkatan penyakit kronik seperti obesiti, diabetes dan darah tinggi. Justru saya berharap uh, masyarakat dapat menjadikan amalan menjadikan amalan gaya hidup sihat uh, sebagai budaya dalam kehidupan seharian. Pihak berkuasa juga pihak berkuasa Uh, juga ber, uh, pihak berkuasa kesihatan ini Perlu uh, bersama dengan sekolah dan komuniti juga Boleh memainkan peranan dengan menganjurkan Kempen, program kesedaran Serta menyediakan kemudahan Yang menyokong gaya hidup sihat Dengan adanya usaha yang berterusan ini Saya yakin masyarakat akan lebih berdisiplin Dalam menjaga kesihatan dan seterusnya Dapat melahirkan generasi yang sihat Seimbang dan berkualiti Baik, terima kasih banyak-banyak kepada kedua-dua tetamu jemputan kita daripada Jabatan Kesihatan Negeri kerana sudi hadir menyebabkan pandangan, perkongsian dan harapan yang begitu bermakna. Semoga segala ilmu yang dikongsikan pada hari ini dapat memberikan kesedaran dan inspirasi kepada kita semua untuk menjaga kesihatan demi kesejahteraan diri, keluarga dan negara dengan itu, berakhirlah sesi temu ramah kita pada hari ini dalam rancangan Sembang Sihat. Dan terima kasih kerana telah bersama-sama dengan kami. dan terimalah serangkat pantun indah daripada saya. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, bolehlah kita berjumpa lagi. Salam hormat, ceria-ceria selalu. Dan sekian, terima kasih.